Okey, boleh letak pasir. Tak payah, tak payah, tak payah lenyek-lenyekkan. Saya tak ada angle nak ambil gambar, dia tarik pula. Okay, dah put another layer off. Tu tengok tu mango tu tau. Kan senang buat kerja ada assistant. Kalau tak saya buat seorang je dengan video sampai masuk dalam longkang lah. Saya punya video phone jatuh lah. Lepas tu nak edit, nak edit video tak pandai. Jadi macam tu je lah saya hantar kat student. Dekat UMT pelajar tahun 1 semua wajib ambil subjek ni. Bukan subjek, project. Project kan dia projek apresiasi alam. Semua kos. Semua kos. Telur je. Kulit telur, telur dah umur. Kulit telur tak boleh. Boleh. Sumber kalsium. Serai. Yang tak boleh? Yang tak boleh daging-daging mentah. Tulang sebenarnya boleh tapi dia lambat hancur. Okey, bubuh lagi. Semua. Ada banyak ya. Habis semua. Kalau air dia tu keluar pun tak apa. Kan ada air kan sikit kan. Turun dengan bakul-bakul tu. Tebal pun lagi. Awak pertama kali you buat mesti you rasa geli. Tapi saya dah memang. Asal dia tak ada night maggot, I'm okay. Oh my god. Okay, this one ambil air pipe. Nanti rinse. Jangan buang air dia, kita rinse kan. Immediately boleh buat menyiram dah. Manis.